Korang ada benda nak bagi tahu aku tak? Habis ni siapa? Ini bukan Raisya kita punya musuh tak ke? Eh Hasrul, kau buat apa sekarang ni? Oh, aku baru buka law firm. Oh, ya ke? Aku ingat nak buka juga. Apa pun tu? Law ke? Kau nak buka law firm juga ke? Sebab kita orang pun grad. Ah, why not kita partnership bertiga kan? Yeah, aku rasa sesuai lah sebab korang pun rapat pada sekolah dulu kan? Betul. Boleh nak minta tolong kau nanti tu. Boleh sebab aku pun dah tahu dah semua peraturan-peraturan nak buat partnership tu. Senang lah nak urusan dengan kau. Apa hal korang boleh je tanya aku? Boleh. So, apa hal nanti korang contact lah aku. Boleh. Aku ada nak kau. Boleh lah kan. Hi guys. We gonna ride till we fall. They say we got no future at all. They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We gonna ride till we fall. Hey, aku cerita ni. Raisya, kita punya musuh tu, dia buka lawyer firm. Kau tahu? Sebenarnya, kita orang dah tahu dah. Lah, masa kau dah tahu? Kita tak boleh tahu. Kita boleh tahu kau. Hari tu, dah tahu orang dah. Ya ke? Dalam berapa lama dah dia buka? Faham dia? Baru je lagi. Baru je. Aku baru tahu lagi. Sorry lah. Tak ada. Tak ada. Busy. Tak apa. Hello, Ali, masuk dari sini sekarang? Saya nak jumpa kamu. Sekarang. Masuk! Bos? Saya rasa ada something tak kena dengan firm si Raisya tu. Saya nak awak pergi dekat firm Raisya, awak tengok apa yang dia buat. Tapi awak kena pergi senyap-senyap je dekat firm dia. Boleh? Baik. Okey, bos. Actually, kita orang ada something nak cakap. Boleh tak? Okay, masuklah. So, apa cerita korang? So, basically, kita orang punya phone macam ada problem sikit. So, kita orang ingat macam nak tolong minta
help lah. Kita orang tahu sebelum ni kita orang macam ada masalah dengan kau. Tapi kita orang just rasa macam nak join kau punya firm. Boleh tak? Okay lah, pas is pas. So, why not korang join kan? Plus, aku pun perlukan pekerja macam korang yang hebat, pandai. So, why not? Okay, so since korang dah agree yang nak join aku punya firm, so, bolehlah sign kat sini. Ush. Dia orang buat apa ni? Ush, dia kena bagi tahu bos ni. Ada gambar. Okay, so now we are officially partner and thank you sebab nak join aku. Thanks, Rasha. Thanks, Rasha. Welcome. Benda ni. Ni macam gambar Zara dengan Erin ni. Sekejap. Perempuan ni macam Rasha je. Jadi Iran, masuk bilik saya sekarang. Okay. Ya, Encik Dan, kenapa panggil saya? Oh, tolong panggil Zara dengan Erin sekarang. Pergi bilik meeting. Sekarang dia urgent. Sekarang. Ha, sekarang. Terima kasih. Sekejap ya. Ha. Jujur. Nak cari? Tak nak, nak apa. Korang ada benda nak bagi tahu aku tak? Tak ada. Yang aku tak tahu? Tak ada. Sure? Yes. Habis ni siapa? Ini bukan Raisya kita punya musuh ke? Aku dapat anggapan ni, korang tanda tangan something. Apa benda ni? Kata kita partner. Tak, dia sekali kau nak dengar. Tak, dia nak jawab. Aku nak, daripada besok korang keluar pada syarikat ni, aku pecat korang. Aku tak, serius. Dia jalan dulu. I've had space and time to realize the... aku rasa kita ketiga kena jumpa tengkulian dia sekarang untuk sesekam masalah ni. Jom, jom kita gerak ke ofis dia, jom. Korang nak apa datang sini? Okay, siapa aku dengar cerita pada Zara dengan Rin? Sebenarnya apa yang kau buat tu salah. Sebab based on this law book, book of law, said that in section 27, the majority of the partners cannot expel any partner unless a power to do so has been conferred by express agreement between the parties. Means you cannot expel your partner by yourself. You must have you must be exercised by a majority of a partner. You cannot do it by yourself. Okay? So, unless you do this, you expel your partner in the power of good faith. Okay? If you don't have any good faith, so you don't have any power to expel them. Understand? Okay. Okay, selepas dengar cerita Rin dengan Nazar, siapa nama dia? Okay, selepas aku dengar cerita daripada Rin dengan... Tak nak anjing.